Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Kita buat video dengan Gopa. Buatlah shot. Okay, hari ni kami nak pergi Central Market, salah satu pasar yang famous lah dekat Phnom Penh kalau pengunjung datang ke sini. Okay, jangan nak cari ikan je, nak masak. Ni nak masak hari ni. Untuk jamuan kawan-kawan ini. So, jumpa di sana ni lah. Bye-bye. Kita orang dah sampai pasar dekat Central Market ni, bahagian pasar. Okey, ni bahagian makanan basas lah, basah. Okey. Baru buka kan. Ni ada live seafood. Dia ada live seafood guys. Orang akan segar-segar belut pun ada. Danggala. Ada pusing. Ni ada kat geodak lah. Ni lobster. King crab. Sugar seafood. Mereka hidup-hidup kan. Kau pegang kan? Ni bukan gegasi kan? Ni apa? Bukan gegasi. $16. Ramoiman? Ramoiman $15. Ramoiman. Ramoiman? Oh, Pramuiman. Pramuiman 6 lah. 60,000 lah. Pramuiman $15 guys. RM60 Pramuiman? Kamu RM60. Oh, $60. Ni guys, ikan buluh guys. Ikan buluh RM50 sekilo. Gila harga. Yang ni $9. Lebih kurang dalam 30 lebih sekilo. 30 eh guys. Mahal ke peti? Bukan. Buah dia apa panggil? Komen ni bawah guys. Buah apa ni guys? Sifu. Kita tengok satu besar-besar. RM50 sekilo. Soto mambang. No 2 kilo mu besar tu. 2 kilo. $12 guys. Bang yang baru kering kan. Sambal. Sambal eh? Masuk sotong lah. Ha, ni aku buat upang ni. Makan masuk sotong je sedap. Dah boleh bang benda ni. Okay. Salmon ni. Jadi semua kau nak masak apa? Mau kilo $10, RM40 sekilo lah. Kerapu mega, kerapu baru. Ah, kakak ni kakak. Boleh ke? Dia lalu ni apa? Ini nak buat kari ikan kerapu baru kan. Sekilo RM40. Murah hari ni Malaysia ni. Ini RM30 sekilo. Pari pasir. Ini ada gagas.
kari ikan, kari ikan apa? Kerapu bara. Barang menyala, merah menyala, grupa. Okey, tak pernah makan lagi kerapu masak kari. Okey, kita try eh. Kita tengok chef dia masak, tengok chef. Wah. Mantap. Today I do curry with sugu babita style. Okey. Don't forget to take sugu after when you don't want to done. The curry powder not mix with water. Just mix with the chili powder. Okey. Panaskan minyak. Okey, masukkan apa ni? Bercita manis, haba campur lah. Okey, senang. Bismillahirrahmanirrahim. Time masak, cara onion lah. Pulang pada onion. Okey, masukkan garlic, bawang putih. Bawang besar untuk maniskan kita punya kuah. Okey, dia cakap lagi. Ha, lalu masak. Okey, bawang merah. Okey, kita goreng dia sampai dia wangi. Lepas tu ada. Okey, baru dah naik, kita masukkan sedikit alia. Okey. Sedikit ginger. Okey guys, masukkan tomato. Okay, sekarang kita masukkan serbuk kari. Kita kurang semua. Okay, dah pecahkan minyak. Kita masukkan air. Minyaknya. Kita masukkan ikan. Ikan. Okay, ikan kerapu bara. Guys, rupa kari kerapu bara guys. Jemput telio lah guys. Okay, ni belum masuk santan lagi. Okay. Okay guys, kari dah nak pekat. Okay, dah nak masak. So kita masukkan last itu kacang bendi, lady fingers. Okay. So dia akan sekejap tengok. Oh. Okay. Uf. Mantap. Ni kepala guys. Kepala. Okay guys, kita punya kari ikan ala-ala sugu sudah siap. Okay, sudah siap. Okay guys, ni kita buat apa, ayam, nak buat ayam goreng berempah. Okay, dah siap dah adunan. Kita perap dia sekejap. Nanti petang ni baru kita goreng. Okay, mantap. Okay, panaskan minyak. Okay, bila minyak dah panas tu, kita ambil ayam tu. Okay, kita goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam goreng ni dah nak masak dah. Okey, kita angkat. Okey guys, ayam dah masak dah garing. Okey, so kita angkat. Okey, kita angkat. Jangan lupa dia punya sedap-sedap ni. Ini yang buat ayam dia lagi mantap. Okey, so kita angkat. Okey guys, jangan lupa ayam goreng berempah. Ayam dah siap digoreng. Okey. Woo!